Dio. Ah, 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 ya kalau kuhikania li kuhikania ni kiru kia mwenye wano kinye tie miaka ya kuhikania tiba kwa tida huo kiru gira mwole aguwa hatiri pati nani ere Deus nidoka neguwa nidenda kuhikania nani kaya emi aaa kwa hiki kinye tie miaka iti huo ee nudu na kero negu mjero wara aaa kia muno na le ule aaa dena kadi kadi eno ole doi tukini na pre-wedding Wedding. The pre-wedding year or the cardino ne aku. Hmm. Hmm. Nani nene. Oh no, ya dali tera tu. Hmm. E ne aku tera no ne aku esagi dia besa. Hmm. E ni le u aku dati kene kadi aku okay hori kene okay hori. Oh, ne mana ada kita apa pas. Hey. Kau ne aku esagi dia no. Hey, ne aku esagi dia. Lu tak kido. Hey. Eh nebatie tolo kumale atwa menyanire ri. Kire twa menyana. Wewe murata wako waku matene. Kumatene tunyitana gilla. Na nona turaguteithiri. Kwanja ni taithu turakugura ndeithe. Eh ndiku karata ni maradekirie. Ndiku karata ni maradekirie abonyitio. Nyabe. Nyabe nyigire dukaini. Nyuke. Okay. Ini kayaknya kita udah kayak mau nonton aku gua. Eh, lu kama ke? Ora lu udah tadi wale. Ini sono le tiaki. Ah, ya sawa. Eh, ure. Ah, ane. Ura tu kagari. Hmm. Dia tu wakar nak dia. Nak gigu tenan dia kiri, no hiki. Eh, ure. Kan ada orang nak hari. Hmm. Ayah ni drama play je. Kali oki muagi, melewa boy, stahe. Hmm. Itu ada kune. Ini uyu. Ya. Ini. Yes, ni uyu. Orang gigi gigi. Oke play di gigi gigi. Ini. Nak dua rutin. Dulu dinari, dinari, dulu kau nak dinamun? Ya, tu kakek pakai. Dulu orang guru apa pergi lagi giri giri. Orang dah pergi. Giri giri. Gosi kan lah. Giri. Gui giri. Wadik hal. Oh, ni apa tu ma? Oh, weh, weh, ni apa tu mide? Ni dia. Ni apa tu? Ni kita tu mada kau gua gua. Weh, ni apa tu mide siapa giri? Ni ada kau giri naik sokia leh dua dek hal ni dah tu ma. Nabi muda weh kau aja. Dah aku kiri guru ini aku yang WhatsApp. Okay, lefty. Okay, dah kau dah di mahu ajar dia terima aku nira hangi, nema. Negeri. Ajar terima aku ikhram message siapa WhatsApp nira hangi. Nira hangi. Oh, nampak sih nira hangi. Leure, kita kan kiri kuat teri. Tuali grup yang mana ya kamu aro? Kamu aro ni. Dah nak aku kecatiku. Nida lagi. No, aku ada tahun yang aku sakit dia ni. Okay, lefty. Leure, orang tahu gue kari. Nanda nak aku kecatiku di mana mams angkawiku. Akan aku manenos. Nani ya aku nua lefty. Lu orang yang togo ika. Bicara dia. Orang yang togo ika. Omennya muratawa mudo. Tole ya toginya urte besa. Tole ya mudo besa. Nono mereka kumurutira. Ii, nua kumurutira. Nono toginya hetero gak kira grup ini aku ali. Untuk hari dia ni. Tuti kena problem. Tuti kira lagi. Tuti kira lagi. Ii, tuti kena problem. Nono urut. Weh bar lefty. Ati tole kurang tu besa. Nono gua ni urut mono. Gua nua mereka nua korat dia pureji. Kau nak buat apa tu anak ini? Kau kurtai dia, kau dia hau. Ada semua kau ni mahu hamui. Tukar sokir yang ini nyabir dia. Tukar sokir amu dah kau nak buiri, nak mutiori atu itu.